Apa nih Om? Gimana? Mantap, luar biasa pemandangannya. Jalannya juga oke. Siap. Mantap. Gimana Om? Jeep jalan aman Om? Aman. Aman guys. Gimana Tante, aman gak? Aman. Ini mantap. Gimana Om? Aman Om? Mantap, aman. Gimana Om? Mantap. Eh, bentar lah. Ini maset, videoin. Videoin kemana? Pencet. Gimana Om Edi? Mantap. Aman Om? Mantap. Mantap, gimana rasanya Om? Enak Om? Mantap. Sudah. Gila bro. Widi. Ya bro, thank you. Iya, gimana Om? Wah, asik. Iya. Yeah. Gimana Om? Mantap Om? Mantap. Thank you.
Luar biasa. Mantap, Om. Keren. Hai, kamu lagi apa? Aku lagi videoin. Tapi aku ditinggal. Ayo, bareng. Boleh deh, Om.